tutup lu, tutup lu, drag, tutup, drag. Okey, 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 okey. Ya, relax. Berada di jambatan pertama Pulau Pinang. Sama ye boy kita. Ye boy ni. Jalan ni tak dapat duduk jalan pernah. Dapat 87. Yang 87. 87. 24 lah. Lepas tak sampai. Alright. Ambil lagi. Ya, Lucien. Pada mata ni pun kena apa? Saya ingat. Sebenarnya Yuri tu tak elok. Tak payah punya tromen lagi. Alah. Yalah, bawa nak pasang tali. Dolphin main pemantau lah. First time tengok main pemantau. Tim dah tali, tim dah tali. Saya guna Rito ice cream. Jig Rito. Es itu Rito juga. Tiram bit bit. Macam mana nak buka? Dia makan ni kot. Dia kapit kan dia buka dia makan. Oh tadi oh. Biar kawik dengan topomnya. Strike patah baik arik. Okay.
sampai di sini lah. Jangan lupa subscribe eh. Slow video tapi kami Kumpaw. Sedih. Okay guys, stay tune. Next trip nanti insyaAllah kita repeat lagi. We dapat strike monster. Strike paling paling monster. Alright, stay tune. Jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Okay, assalamualaikum.